minta ngajar di Mahadul Qiraat, ngajilah dengan saya dia. Ngaji. Sehingga khatam. Sehingga khatam. Nah, bila khatam dapat ijazah, dapat ngajar di Mahadul Qiraat. Sedangkan sepatutnya hok ni kena minta dengan hok ni ijazah. Sebab ni hebat lagi. Tapi kerana tak ada ijazah, tak ada talaki, tak ada pembuktian talaki wal musyafahah dengan guru, maka menyebabkan dia ngaji dengan kawan dia. Ngaji pun kawan dia pun tahu dah dia hebat. Pakai lepas je lah, baca, baca, baca. Dia dengar talaki, dia dengar musyafahah, tengok musyafahah dan sebagainya. Ada baca depan guru, apa semua. Tak tegur apa pun, dia hebat dah. Dia pun mengajar anak murid pun beribu dah, beratus dah di Masjid Azhar tu. Habis sah kan? Apa kerja? Nah, gitu. Nah, itu Quran dia kena gitu. Tak boleh kita duduk main. Ah, boleh dah, boleh dah, tak boleh. Sebab kadang-kadang ada orang tukar huruf sad dengan huruf sin. Ihdinas siratal mustaqim. Ada orang tukar. Ihdinas siratal mustaqim. Jadi sin. Nah, dia rasa sad dah. Tak boleh mu rasa sad, tak boleh. Sebab orang dengar sin. Aku baca sad. Ah, tu jin degil tu dengan hati kerah. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Nah, tak boleh juga. Bukan qim, tak boleh. Ada kena talaki mualif. Okey, okey, ini bukan ngajar tajwid eh. Kalau ngajar tajwid dua bayaran. Cuma selingan. Balik pada kita. Apa yang disebut itu adalah penerangan Allah tentang kejadian mereka. Sejenis makhluk mulia di segi kejadiannya. Dan mereka dijadikan daripada cahaya. Unsur cahaya. Iblis dijadikan daripada unsur api. Unsur api. Manusia dijadikan daripada unsur tanah. Kita bukan daripada tanah. Adam je daripada tanah. Kita daripada unsur-unsur tanah. Makanan kita, kita makan apa, semua dia jadi air mani. Air mani. Sebab tu bila kita makan tak tengok kepada benda halal haram ni, jadi masalah. Bila air mani kita tu bercampur dengan benda haram, jadi anak pula, anak haram. Kalau dia makan benda haram, anak haram. Memanglah dia hak dia, tapi dah makan benda haram ni. Lepas tu kita kena tengok halalan tayyiban, jangan setakat tengok halal saja. Halalan tayyiban tu penting, halal yang berkat itu. Kalau kita tengok setakat halal saja, Colgate pun halal saja tapi tak ada tayyiban. Itu sebut Colgate lah. Kita beriman kepadanya sebagaimana yang diterangkan kepada kita. Tidak meminta lebih daripada itu. Kita beriman dengan Nabi, dengan malaikat. Sekadar kita beriman. Makna kita beriman dengan malaikat itu beriman, sungguh-sungguh beriman. Tak lebih daripada apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala dan disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak lebih daripada itu. Kita tidak sembah malaikat. Tidak macam Fir'aun. Tidak macam macam Yahudi balah dengan Jibril. Dia pun tak kenal lagi mana rupa Jibril. Dia pun tak pernah tengok rupa Jibril, tapi dia boleh balah dengan Jibril. Sekiranya dalam penerangan secara panjang lebar tentang kejadian para malaikat mendatangkan manfaat kepada manusia, tentu Allah tidak menyekat manusia untuk mengetahuinya. Maha Allah, maha kuat, Allah maha lemah lembut, lagi maha kasihan belas kepada manusia. Kalau kita kata seorang ibu sayang kanak, sayang sungguh, Allah lebih pada itu lagi sayang. Sebab tu bila kita berdosa, kita sebut istighfar ya astagfirullahalazim. Allah ampun dosa kita.
sebab dia amat mencintai orang yang bertaubat kepada Allah. Dia amat mencintai orang yang sujud dan rakaat kerana Allah. Amat suka. Lebih daripada segala makhluk yang ada di atas bumi yang penuh kasih sayang. Allah memiliki kasih sayang yang melimpah ruah. Sebab tu umat Nabi Muhammad ni di akhir zaman ada satu puak, satu rombok, segerombolan yang dia pasti masuk neraka. Bila Nabi mari, Nabi sujud di hadapan Allah, minta dengan Allah supaya dilepaskan mereka daripada neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, maka Allah izin. Sebab Nabi ada syafa'atul uzma, syafa'ah yang sangat tinggi, yang sangat besar. Nah, itu kita nak sebut tu Tuhan Allah maha lemah lembut, lagi maha kasihan belas pada manusia. Kita buat dosa besar macam mana pun, kalau kita bertaubat dengan Tuhan, Allah ampun. Yang Allah tak ampun ialah orang yang sombong, ada perasaan kibriat di dalam hati yang tidak bertaubat dengan Allah, Allah hancurkan semua amalan dia, kebaikan, amalan kebaikannya, dan masukkan dia ke dalam neraka Allah. Sebab kita ni berdosa sombong. Lagi tuan-tuan pula, orang tua-tua nak mati esok lusa dah. Nak bawa apa di hadapan Allah? Nah, tuan-tuan nak bawa apa? Kita nak bawa apa bertemu dengan Tuhan esok? Nah, tak suruh sombong lah kita. Sebab tu kadang-kadang ngomong-ngomong kita ni, ya lah saya 5 siri dah. Silap. 22. Nah, kadang-kadang Tuhan kejutkan kita malam-malam. Apalah aku tua ni, tidur sikit, bangun pukul 3, pukul 4, ya Allah. Tidur pukul 12, bangun pukul 3, pukul 4. Kena tak boleh tidur . Bukan tak boleh tidur, Allah kejutkan kita untuk beribadah di waktu malam. Allah nak angkatkan darjat kita di syurganya. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Nah, Allah suruh kita bangun sebahagian daripada malam, lakukan solat tahajud sebagai solat tambahan bagi kamu. Sebagai solat tambahan bagi kamu. Mudah-mudahan Allah akan mengangkatkan darjat yang tinggi di sisi Allah. Darjat maqaman mahmuda, yang terpuji di sisi Allah. Waktu bila orang tua-tua dia tak boleh tidur, tak apa, tak boleh tidur sepanjang. Tidur pula 2 jam, 3 jam, tak apa. Saya kadang-kadang bangun pukul 5 tu kok biasa dah. Tapi kalau tidur balik, kalau terbangun sedap pukul 5, tutup pukul 6 lah bangun, atau pukul 7 lah bangun. Kalau kita bangun pukul 4, 4.30 tu cantik lah, tahajud boleh luarkan. Solat hajat, solat taubat, baca Quran. Sebab Allah maha penyayang, maha pengasih. Dia nak lihat kita bersama dengan dia di waktu malam. Mana dah? Kerana itu diajarkan kepada mereka al-haq, dan yang mendatangkan faedah kepada mereka. Setakat itu dulu lah. Habis dah tu, tajuk lain tu kita sambung bulan depan lah pula. Malaikat adalah hamba Allah yang maha mulia, yang mulia. Wallahu a'lam bissawab. Sahabat saya datang ke dah? Ada lah. Ubat gigi tu. Tuan-tuan dah 2 bulan tak gosok gigi. Dah habis dah tu. Ada madu tu. Madu tu tuan-tuan kena beramal. Cuma madu ni tuan-tuan, madu saya tu madu longan. Madu longan ni dia tak ada di Malaysia, sebab dia diternak di dalam kebolongan. Ternak lebah dalam kebolongan. Jadi dia makan, dia lebah tu pula dia tak lagi mana-mana. Dia duduk dalam kebolongan je. Tengah-tengah kebolongan tu, dia terbelah kanan, kiri, depan, belakang, semua dalam kebolongan. Sebab tu kalau orang suka berbolongan, supaya Pak Malaysia ni madu kelulut lah. Madu kelulut masam.